Zas. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to my YouTube channel Jaka Gaming. So hari ini kita akan buat review produk daripada Blackstone, iaitu GS1IP 2-in-1 Lighting Gaming Audio, untuk kepada anda yang mana bermain game mobile ataupun yang suka charge telefon sambil guna. This is memang sesuai untuk awak. Sebab apa? Produk ni boleh charge sambil cucuk earphone. Nak tengok macam mana dia, geng, eh? Saya akan tunjukkan video lebih dekat. Let's go. Guys, kita ada barang baik daripada Blackstone. GS1IP 2-in-1 Lighting Gaming Audio Charge Adapter. Suka main game mobile guna sambil charging pakai earphone, yes, ini memang sesuai untuk anda. Zas. Jadi kotak dia kat sini. Dia punya manual. Ini barangnya, bos. Wah, ringan ni. Okey, benda ni ringan. Memang ringan sangat-sangat. Dan dekat sini kita ada untuk cucuk headphone ataupun earphone, 3.5mm audio jack, port, and then dekat sini untuk charging. So dekat charging ini dia letakkan yang fast charging ni. Kiranya you bermain game, masuk cepatlah bateri. So, let's go. Kita akan tunjukkan review macam mana you cucuk di telefon. Ini iPhone, ini adalah adapter. Cucuk di belakangnya. Sas. Okey, dah siap cucuk. Okey, kedudukan dia macam ni. So, macam mana you nak tahu dia boleh charging ke tidak? Okey, you ambil satu charging. Dan you buka dulu pula. Tereng, nampak tak, geng? Ha, tu nampak tak? Dah pun masuk. So, bagi yang bertanya jaga, macam mana pula dengan satu earphone lagi? Okey, earphone pula macam ni, geng. Untuk earphone pula, you all ambil you punya ear ni, you cucuk di sini, geng. Okey, satu untuk charging, satu untuk earphone. So bila you nak main game ke apa-apa, tak ada masalah lagi, eh. Kalau nak main game pun tak ada masalah lagi. Boleh main game macam ni, geng, eh. Sambil charging. Nampak tak, guys? Dekat sini. Memang benda ni takkan mengganggu lah. Benda ni ringan, geng, eh. So macam mana nak dapatkan benda ni? Boleh tengok dekat link dekat bawah, geng, eh. Memang berkualiti daripada Blackstone GS1IP audio dan charger. Nah, dah tengok kan macam mana? Okey tak? Benda ni ringan tau. Ringan dan juga memang sesuai lah. Tak mengganggu lah bila cucuk dekat telefon pun. Memang you boleh pakai macam tu, tak mengganggu langsung. Rasa macam selesa je lah. Tak ada setengah barang kalau kita pakai rasa berat. Eh, ganggu lah guna dekat telefon. Tak, this one tak. This one rasa ringan saja. So, macam mana you all nak beli? You all tekan link dekat description bawah. Saya dah sediakan link, you all boleh dapatkan. Dan jangan lupa guna promo code yang telah disediakan. Thank you for your support. Stay tuned for the next video. Let's go!